Hari raya jatuh pada hari Jumaat, saya confused. Boleh semayang Zuhur saja, tak semayang Jumaat. Kalaulah raya hari Jumaat, tak payah semayang Jumaat. Betul atau tidak? Betul dan tak betul. Yang ini, kalau semayang raya, kalau raya jatuh hari Jumaat, ada orang tak wajib dah semayang Jumaat. Ada orang wajib lagi semayang Jumaat. Hak tu jawapan dia. Siapa yang tak wajib dah? Orang-orang yang tinggal jauh daripada masjid, pagi dia sudah berjalan kaki jauh, datang semayang raya. Kemudian balik ke kampung nak berhari raya. Tengah hari kena datang lagi berjalan kaki jauh. Ha, mereka digugurkan kewajipan. Kerana sudah datang susah sekali berhari raya. Faham tak lagi? Adapun kita yang duduk dalam bandar dekat dengan sejik, kereta kita mewah pun mereka tidak gugur solat Jumaat. Faham tak lagi? Jadi zaman Nabi dulu, ada duduk di belakang-belakang gunung. Jalan kaki 6 batu, 7 batu. Pagi tu turun, pas subuh jalan kaki dah. Kerana nak semayang raya dengan Rasulullah di Madinah. Faham tak lagi? Kemudian balik nak berhari raya. Pas semayang raya kan balik nak beraya. Lepas tu nak suruh mari pula. Nabi beri keuzuran, kelonggaran, tak payah mari dah. Nak mari juga boleh. Kerana di tempat mereka tidak ada masjid. Faham lagi? Jadi siapa yang duduk di Kota Baru, jalan kaki mari, kemudian balik pulak bukit tu, tak wajib dah mari Kota Baru. Faham? Faham lagi lah? Ya?